jadi Nazaf sudah pasti perlawanan pada malam ini menjanjikan saingan yang sengit. Sungguh pun pasukan Sarawak di tangga yang ke-9. Namun ianya tidak menggugat saya kira semangat pemain-pemain Sarawak untuk bangkit. Mana Lions yang mempunyai kepakaran melalui sepakan. Percuma terkena palang gol. Belum lagi saya menamatkan baris ayat ulasan. Saya kira mungkin Madu Mohana ataupun pemain nombor 8 iaitu Syahdan Sulaiman yang menanduk. Oh, Syahdan. Mainan namun wajah mereka kembali garang di pertengahan permainan. Tandukan. Oh, diselamatkan oleh Sani Anwar Kamsani. Satu tandukan yang menarik dilakukan sebentar tadi. Benteng pertahanan Lions 12. Madu masuk memintas. Peluang untuk pasukan Sarawak. Oh, sayang. Asri Cucu gagal melakukan rembatan tepat. Hantaran lambung mencari Syahrir dalam kotak penalti. Ah, penalti. Penalti diberikan oleh pengadil perlawanan Syahrir Ishak, kapten pasukan Lions 12, dan itu dia gol. Syahrir Ishak, kapten pasukan Lions 12, menghasilkan jaringan peribadi yang ke-7. Sepakan percuma yang perlu dimanfaatkan oleh pasukan Sarawak. 5 pemain membina benteng. Oh, satu sepakan menarik dilakukan oleh Asri Cucu, diselamatkan oleh penjaga gol.